tua. Ah, tua. Teruy teh. Ih. Teruy. Oh iya. Teruy. Kenapa bingung? Ya. Salak. Lantai tutup, Bin. Wow, menyangka dulu ya. Kuat lah hantan tu kini. Warki ya. Oh iya. Kenapa bingung ini?
lagi. Itu ya orang Bina. Yang ini empatnya mah. Empat ya? Tua itu suara wekeng. Yang mana? Tua. Kelaui. Empat aja. Udah tiada umpue. Memang main yang tengok-tengoknya mah. Lah apa ini? Inya dulu lope. Inya dulu lope. Awak tak kanjui aja. Jangan kau tak kau ada pincu ini. Ya cuba tak kau lagi nanti tu mana dulu mende. Mama babi babi tu pakai lo kalau kesini nampak yang dia lah. Ini ada kelo tu pincu tambah ni kayu dua. Iya tu. Pincu. Oi, main monjau wah. Cekak balik, apa tu kan cekak balik. Sama balik, cekak ya kok. Iyo. Oh, kalau ui. Kajui weh. Oh, tua. Iyo, tua. Gihandai. Iyo, kalau ui. Amanci apa iya? Inyo tak lagi. Inyo lo dulu pempe tak kok ya. Balang eh, kayak itu buat. Atak abe nya wow dah gua. Awak kerja apa? Kok kayu menggelong tadi tu. Oh tua. Arah kalau ui, arah kalau ui. Yo. Lanjut kene kamil kena kel taro. Kaji ah. Mana pas kau nampak dia orang tegang ni jangan. Cuma nak terlalu panjang. Hah? Ano pa yung taragi na may inyo na luka? O diya, wala ba yung kolong eh? Ano niye? Bato kayo eh, mong kolong. Hey, hey, hey! Ya pa, ilo mo na wali eh. Ay, aluy eh. Saan na malang, aluy eh. Magandang kya lang na naman. Ano katawin ka maria ito mga. Buka ya! Pinjam kain rod. Mai Ben. Ada buat ting tu ah. Hey Black, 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 Black. Hey Black, Black, Black. Ini dalam. Mel. Wah. Kalau masuk ke kereta. Kita tanya ni. Kalau kau tu pincu lah. Pincu, cuy, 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 cuy. Ya lah, ya. Ganda. Cuy, cuy, cuy. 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 Ada yang korea sampai mati lo lanjut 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 ni. Tapi mereka ambil. Ah, tidak. Banyak orang kau anjing anjing malam buih. Tidak nanti kau. Tidak. Kau anjing. Kau anjing kaya tu. Kau anjing kaya. Buka dari ye. Mak, mak, mak. Mak. Ah, dia. Betul. Dia dia. Hei, pergi. Pergi, pergi. Mai, mai, mai bang. Mana Abi bang? Oi. Wah, mantap bang. Ikuti channel. Ah, dia orang tu Black. Ah tu. Oh, Jamil. Sorry. Hey, cut. Anak salah pedo cil. Mati yang nanya ada nggak cil. Nah, cut. Iya tamu ni lori nak. Wah, hitam Black. Wah, aku merah belum Black. Nyasa ngalor ya, tapi sampai yang pernah angkat kumbang kadang tu.
Shh.